hari yang ditunggu-tunggu telah tiba kan. Aku lama gila tunggu barang ni kan. Tak ada lama mana lah, 3-4 hari jugalah kan. Sampai orang kata apa, tidur pun tak lena kan. Mandi pun tak basah. Nak tunggu barang ni sampai weh. Ya, of course aku excited sebab yang mana subscriber lama dalam channel ni dia tahu kan, aku pengguna lama model ni. Dan barang ni sebenarnya baru je sampai. Lebih kurang dalam setengah jam macam tu kan. Bila dah dapat tahu kata barang ni sampai babe. Itu dia geng. Ultra stop at nothing. Gila lah. Tapi asal tak ada bubble wrap ni? Ming, apa cerita ni Ming? Kau hantar macam ni Ming. Balutlah bubble wrap sikit. Kau kena dekut lah. Aduh. Gila lah. Berat siap. Apa je dalam ni kan? Dan ini dia geng. Pada aku presentation ni agak melampau. Ini belah depan ke belah belakang ni? Oh, belah belakang geng. Belah depan dia sini geng. Okey, dekat sini ada tulis OnePlus 8T dan kat sini ada tulis Media Kit. Ya, sudah pastinya ini adalah review set untuk media. Iya geng, gitu. Mana belah dia? Aduh, terbalik pula. Sebelah sini geng. Okey, dan specialnya kotak ni, cara buka dia pun lain kan? Dia bukan buka macam tu saja. Dia macam kena tarik kiri dan kanan ni. Nampak tak geng? Gila lah. Ada tulisan hello besar-besar dekat sini. Ini dah macam buka kotak apa tu, Transformers lah tu kan? Dekat atas sekali kita boleh tengok ada satu template. Okey, dekat sini dia bagi satu booklet OnePlus 8T Reviewer Guide kan? Ini guide untuk reviewer nantilah kan? Dan dekat dalam buku ni nanti dia ceritalah pasal spek-spek OnePlus 8T ni. Kita jengah sekejap apa cerita dalam buku ni. Macam-macam geng. Dia ada gambar bahagian dalam OnePlus 8T ni. Dan kat sini dia bagi tahu lah, skrin dia support 120Hz fluid display. Lepas tu dia support 65 watt charge. Ada 4 kamera sistem, Oxygen OS 11. Yang ni aku nak tengok sekejap lagi. Dan dekat sini dia bagi tahu dia gunakan twin battery charging. Ini kalau buat tear down sedap ni kan. Okey, selepas tu kita ada dia punya casing geng. Apa nama casing ni? Cyborg Kian. Kenapa nama dia macam tu? Tapi macam tu lah. Lepas tu kita ada sandstone. Okey, yang ni dia punya finishing yang macam pasir-pasir tu lah. Warna dia mantul geng kan? Warna dia mantul. Sekejap lagi. Okey, dan ini dia geng. OnePlus 8T. Okey, dalam kotak ni dah tak ada apa. Okey, di sebelah depan ni ada tulisan 8T. Sikit punya besar dia punya huruf. Dan secara jujurnya, aku tak tahu lagi apa warna yang aku dapat ni. Tapi aku teringin sangat nak yang warna hijau tu kan. Jadi aku pun request lah dekat Brother Ming kan. Kalau Brother Ming tu dia bagi aku selain daripada warna hijau dia siap Brother Ming. Mari kita urut sama-sama geng. Please lah. Hijau lah. Come on lah. Okey, please lah hijau. Please lah hijau. Jangan silver geng. Jangan silver. Hijau lah. Hijau lah. Hijau lah. Okey, huruf depan dia dekat atas ni. A Q. Aquamarine. Yes, Aquamarine green geng. Kita dapat juga warna hijau. Yes, thank you Brother Ming. Thank you Brother Ming sebab bagi juga aku warna hijau. Alright. Dan kita terus buka dia geng. Ya guys, variant yang dekat tangan kita ni 12GB RAM dan 256GB storage. Dan sudah pastinya ini adalah variant yang terbesar dan yang tertinggi OnePlus 8T pada tahun ni. The moment of truth guys. Mari kita sama-sama rasakan sensasinya membuka kotak OnePlus 8T. Alah, asal ketat tu. Itu dia geng. Right. Lepas tu di bahagian atas ni kita ada apa? Invitation letter dan juga quick start guide. Ada SIM ejector pin. Jom kita baca surat daripada diorang ni. Apa katanya daripada founder and CEO of OnePlus. Okey, tak apa penting sangat, letak tepi. Kan? Dia nak cakap terima kasih macam tu lah kan. Lepas tu ada apa ni? Highest SAR value. Dan dekat sini ada cerita lah berat dia apa semua kan. Tak apa. Geng. Lepas
Lepas tu kita ada stiker OnePlus geng. Berlambak gila. Warna merah ada, warna hitam ada, yang kecil ada, yang besar pun ada geng. Lepas tu satu lagi kita ada safety information. Ini siapa yang nak baca kan? Okey, kita tengok pada phone dia. Let dulu, kau relax kat tepi dulu sebab aku nak kena check tengok kan. Kena check. Ada bagi charger tak? Charger. Charger ada tak? Charger? Charger ada tak? Cak! Ada geng. Charger ada. Alhamdulillah hujung tahun 2020 ada lagi kepala charger cantik. Kita ada kita punya clear case dan ada tulis never settle dekat sini. Lepas tu macam biasa dia punya kabel pengecasan type C. Dan juga dia punya kepala charger geng. Nampak? Kepala charger dalam retail box ada. Okey, dan dia punya output 10 volt kali dengan 6.5 ampere, so 65 watt. Nice. Okey, lepas tu dah tak ada apalah kan. Jom kita tak sabar-sabar ni nak tengok dia punya telefon. Alright. Okey, dia punya fingerprint kat depan guys. In display fingerprint. Itu dia geng. Mantul geng. Tapi lepas aku selak sikit cermin mata aku pun, aku macam nampak ada macam kekuning-kuningan lah kan. Dia hijau kekuning-kuningan babe. Mungkin sebab faktor cahaya ke apa semua, aku tak pastilah kan. Okey, di sebelah kanan kita ada power button dan juga dia punya alert slider. Di sebelah kiri kita ada volume button. Di sebelah atas ada antena line dan juga dia punya lubang speaker. Di sebelah bawah kita ada speaker, lubang pengecasan type C, lubang mic satu lagi, ada antena line dan juga SIM card slot. Ya, apa yang hilang? Sama macam tahun lepas kan. OnePlus 70 pun memang tak ada pun lubang kegemaran kita geng. Daripada tahun lepas lagi memang dah tak ada. So jangan expect lah tahun ni boleh ada lubang kegemaran kan. Memang tak ada. Tapi kalau kita compare dari segi berat dengan OnePlus 70 ni, OnePlus 80 ni dia berat sikit daripada OnePlus 70 ni. Mungkin sebab dia punya saiz bateri. Sebab OnePlus 80 ni dia punya bateri 4500 kan. OnePlus 70 ni 3000 lebih kan. Macam tu lah cerita dia. Okey, jom kita try boot up. Okey, aku ada tengok video Jerry Rig. Aku tengok dalam video tu dia punya fingerprint dia macam susah nak detect tau kan. Tapi set dekat tangan aku ni cun je geng kan. Okey je dia punya detect kan. Itu dia geng OnePlus 80 punya homepage. Okey, keluar dari kotak kita terus dapat Android version 11. Kemudian dia punya software, mana dia punya software? Oh, tak ada kat sini Oh, dia punya software terus dapat update geng. Saiz dia 2GB, dekat-dekat dengan 3GB. Okey, dia punya kamera, dia punya audio, dia punya display, dia punya video. Nanti kita akan buat satu video review mengenai OnePlus 80 ni. Sebelum kita habis, aku nak cuba casing yang mana Ini biasa. Kita cuba casing ini lain macam je. Ui, tebal doh casing dia ni. Dia hard case guys kan. Keras doh belakang ni. Tapi dekat tepi ni fleksibel lah. Macam tu geng dia punya corak kan. Cantik doh. Dan corak dia ni di belakang dia ni ada dua tau. Satu bahagian dalam, satu lagi bahagian luar. So dia macam 2D lah kan. Okay, kita try masukkan dia. Oh gitu geng. Macam tu rupa dia. Okay guys, dan nanti full review OnePlus 80 ni. Dan macam biasa, pada yang belum subscribe, boleh consider subscribe dan tekan butang loceng. Sehingga kita berjumpa lagi di video yang seterusnya. Tagline kita, jangan isap gam. Bye.